Ayo, kau sekejap deh. Semua sekejap lah. Tak sayang main mengelo, Johan. 30 kali. 30 kali. Okey, ni kita daripada Bukit Malok lah. Bangsa Malay dia di sebelah kiri. Ni bahasa Malay dia jujur lah. Dia belah kiri kat sana. Ni kedai yang madu kita orang ni lah. Kita buat video. Ni pasal Malay lah. Jujur kiri dekat sana lah. Banyak ni alik-alik sudah kiri. Ada macam-macam lah di bahasa Malay ni. Okey lah ni kita menghadap ke jalan bijak. Ni kita tunjukkan sekitar lalu. Jalan ataupun lokasi ayam madu sana. Okey, assalamualaikum. Hari ni kita berada di Kampung Bukit Marok. Dekat dengan Cabai Tiga Haji Kasing. Ni ayam madu kos ria aja. Ayam madu dia memang sedap lah. Memang tiap-tiap minggu ming mari pi. Main boleh mari ada pula lah ayam madu ria. Lama dah jual sini? Lama dah. Ayah kau sekejap dia? Semua sekejap lah? Orang ni lah sikit lah. Kau agak dah? Kau agak dah apa ya? Kau agak kami 5 ya. 5 ya. Buka kau apa sini? 3 lah. Tampak mana? 8 mana? Jika tiap hari kau pakai hari Rabu ni? Ya. Hari Rabu lah ada sini. Kau lain hari lain ada gil lain kan? Hari lain. Hari lain mana? Kuda kuda. Kuda kuda ada kau. Hari habis ke? Tak sayang main merela, Johan. 30 kali. 30 kali. Okey, itu sajalah daripada saya. Jadi awak nak berminat dengan ayam madu, memang ayam madu dia memang sedap, memang power. Jadi boleh mari pakak cuba teh tiga lah. Di kampung Bukit Marok dekat dengan Cabai Tiga Haji Kasing lah. Pasar Mandai setiap hari Rabu lah daripada pukul 3 sampai 8 Mandai lah. Kalau mari lewat pukul 8 Mandai pun sekarang tak ada dah. Jadi alu moleknya dari pukul 5 hingga kuning tu mari sirai lah. Ayah dia ke seria tu special dia. Lepas tu sedap lah tu. Tu dia. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like, share dan subscribe. Peace.